kan kita nanti imam akan baca yang ini selalu timbul di kalangan masyarakat apakah ini untuk orang yang dalam kubur atau orang yang hidup tak apa timbul soalan itu tapi jangan sehingga kita ragu-ragu bahawa ayat-ayat talqin ini ditujukan kepada yang meninggal sebab kata nabi laqinu mautakum talqinkanlah yang meninggal di kalangan kamu, sebab itu Nabi kata bila kamu lalu saja tanah perkuburan, ucapkanlah salam. Kalau orang yang ragu-ragu dia kata sampaikan, dengar, jadi jangan sampai ke tahap itu. Sebab dalam pemikiran manusia pasca modernism, post modernism, dia meletakkan akal di satu kedudukan yang tinggi. Kalau berlawanan dengan akal dia, maka dia pakai akal dia. Jadi kadang-kadang, ini yang timbul soalan. Yang mati ini dengarkan. Ya. Dengarkan. Takut sampai keraguan itu berlaku. Jadi sebab itu, imam akan baca ayat ini. Diawali dengan ayat pertama. Halata alal insan kepada jenazah yang sudah dikebumikan. Ya soal sampai ke tidak kita kena yakin dia sampai. Ha, kalau tidak bagaimana Rasulullah menyuruh menganjurkan kita memberi salam. Assalamualaikum ya ahli diyar. Salam sejahtera ke atas kamu wahai penduduk penghuni kubur ya. Bagi salam ya. Jadi kalau kita timbul soal sampai ke tidak. Kalau bagi salam pun Tuhan suruh apatah lagi jadi ada juga yang menyampaikan talqin itu dengan membaca surah Yasin. Setengah-setengah tempat. Laqinu mautakum bi surati Yasin. Dia tak baca Al-Insan, dia baca surah Yasin. Tapi kalau pergi ke Mekah, kita tak dengar dia baca apa. Qul wallah ke apa tak dengar. Sebenarnya mereka baca. Cuma tidak ada official macam kita duduk ya, membaca tahlil arwah, menjirus air di atas pusara. Sebab Rasulullah sunnahnya begitu. Tapi orang yang modernism, postmodernism, dia banyak kaitkan dengan akal. Dulu di padang pasir berdebu, jadi kena jirus air. Dia bagi alasan-alasan itulah. Kalau bagi salam, sapu muka. Kenapa sapu muka? Sebab orang dulu semayang atas tanah atas pasir semayang. Tak ada sejadah macam kita, kapek dua inci. Mereka memanglah bila selesai semayang tu ber berpasir ni, itu sebab dia pesapu. Kita atas kapek pun nak sapu muka kan? Ha, ini timbul soalan-soalan. Ini orang-orang yang suka uh, menggunakan akal mereka. Kerana kita ambil satu lagi apa yang disebut itba' as-sunnah ikutlah sunnah nabi selagi dia tidak menyalahi akidah maka kita buat jangan pula lepas ni bagi salam tak ada debu pun tak payah sapulah ah jadi ini contoh-contoh apabila surah ini dibaca di atas kubur mudah-mudahan kita mendapat pengajaran daripadanya wallahu a'lam bismillahirrahmanirrahim sila-sila uh, ni Ya. Zalim ni lawannya adil. Kalau kita tak berlaku adil, itu zalim. Ya. Jadi kupasan tentang uh, zalim ini waz zalimina a'adalahum adzaban alima biasanya manusia bila dia ada kuasa, maka dia berlaku zalim. Contohnya seorang suami dia berkuasa ke atas keluarga dia apabila dia tidak menunaikan tanggungjawab dia sebenarnya dia zalim bukan hanya sebagai pemimpin negara pemimpin yang lain-lain tapi kita semuanya ada authority ada wewenang if we fail our duty to perform our responsibility kita gagal menunaikan tanggungjawab itu maka kita termasuk orang yang zalim. Yang kedua, piawaian zalim ini ialah mereka yang tidak akur kepada syariat Tuhan. Itu juga dikatakan zalim. Atau yang ketiga, zalim itu termasuk mereka yang tidak beriman kepada Allah, syirik kepada Allah seperti mana pesan Luqman kepada anak dia ya bunayya wahai anak la tusyrik billah jangan kamu menyengutukan Allah kerana menyengutukan Allah itu adalah satu kezaliman kata Luqman kepada anak dia ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim itu adalah kezaliman yang besar jadi zalim pertama apabila kita syirik kepada Tuhan. Yang kedua, kita tidak menunaikan syariatnya dan yang ketiga, kita zalim sesama manusia. Apabila kita gagal menunaikan tanggungjawab atau kita melampaui batas-batas sehingga ada yang terinaya dalam hidup ini kerana keputusan yang kita buat. Sebab itu disebut oleh Tuhan Immakannahum fil ar Kalau kamu diberi kekuasaan Makanna Maksudnya kamu diberi kuasa Makanahum fil ar Maka hendaklah kamu mendirikan sembahyang Dan menunaikan zakat Menunaikan sembahyang maksudnya Kamu dengan Allah jangan syirik dengan manusia, kamu kena tunaikan zakat, artinya tunaikan hak manusia. Dengan kedudukan kamu, jika diberi kamu kekuasaan, immakannahum fil ar. Kalau kita tak tunaikan, maka kita termasuk golongan yang zalim. Jadi orang yang zalim, Tuhan sediakan neraka buat mereka. A'addalahum. Adaban alimah itu tiga kalau kita nak pecahkan zalim itu dengan tuhan dengan perintahnya dan juga sesama manusia termasuk manusia itu ahli keluarga kita if we fail to perform our duty itu juga adalah zalim kalau sengajalah kalau kita tak mampu itu ada ke keuzuran syarak itu tidak jadi halangan ya tidak ada halangan wallahu alam sila itu diawali dengan siapa yang murtad daripada agamanya maksudnya siapa yang tidak mahu memikul tanggungjawab agama contohnya dalam masyarakat kita masyarakat Islam bukan semua orang mahu memikul tanggungjawab agama ni jadi kalau kamu tak pikul pun kalau kamu mengelak daripada melaksanakan tanggungjawab yang aku perintah ni kata Tuhan akan ada orang lain Ha. Kalau kamu boykot masjid, ha, silakanlah. Tapi ada orang yang akan mengisinya. Jangan fikir dengan sebab kamu seorang, aku nak boykot masjid, aku tak nak pergi masjid ni. Apakah masjid ini gelap malamnya? Tidak. Akan ada orang yang menggantikannya. Ha, begitulah jaminan Tuhan dalam soal agama ini. Jadi kalau kita memilih, tadi istilahnya tadi, uh, menarik diri ataupun kita tak mahu terlibat jangan fikir dengan tindakan kita itu boleh menggagalkan risalah Allah jadi ada saja orang-orang yang Tuhan buka kefahaman kesedaran kepada mereka mereka ni mengambil mengisi kekosongan yang ada apabila kamu sendiri tidak mahu melaksanakan apa yang dianjurkan oleh Islam tadi jadi jangan gambarkan golongan itu entah dari mana datang. Di kalangan kita ni pun, katakanlah ada satu kumpulan. Kami tak mau. Jangan fikir dengan tindakan kamu itu boleh menjejaskan agama ini. Agama ini akan terus berkembang ya, dengan orang lain yang akan mengisi ruang yang ada itu. Pada saya begitulah. Ayat tadi dimulai dengan barang siapa yang uh, yartadid minkum ataupun yartadda minkum yang murtad daripada agama murtad ni bukan dari segi akidah murtad artinya mereka tak mau memikul tanggungjawab jadi ini memberi satu kefahaman kepada kita keyakinan kepada kita Allah akan sempurnakan wallahu mutimmu nur Allah taala akan sempurnakan agamanya walaupun ada orang yang benci walaupun ada penghalang dan sebagainya. Ini keyakinan kita. Walaupun kita sebenarnya ndaklah orang ramai-ramai bersama. Tapi kalau tak ada jangan dengan sebab itu kita juga mengambil sikap yang sama. Begitulah sedikit sebanyak yang dapat kita laksanakan dalam kehidupan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummarhamna bil Quran. واجعله لنا اماما ونورا وهدى اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين